Sebenarnya saya dah lama perhatikan benda ni berlaku dekat negara kita ni. Satu perkara yang menyedihkan bagi saya. Kenapa? Sebab kalau kita perhatikannya, agak ramai orang yang mendakwa bahawa Salatus Salatin ini sejak penulisan sejarah yang dipalsukan. Bahawa apa yang ditulis dalam Salatus Salatin ini mengarut. Ini perkara yang patut kita tolak ke tepi. Kenapa? Sebab Salatus Salatin sebenarnya satu buku ataupun masterpiece yang sangat besar dekat dunia ni. UNESCO pun sendiri dah iktiraf Salatus Salatin sebagai satu karya sastra sejarah yang sangat agung. Jadi kalau orang luar pun sudah akui kehebatan Salatus Salatin, kenapa kita dekat Malaysia ni hendak mengatakan Salatus Salatin ini sejarah palsu? Kalau kita tengok dari segi sejarah yang banyak dicatatkan, Salatus Salatin ini kononnya mula ditulis pada tahun 1612. Tapi asas penulisan Salatus Salatin, susahnya nak sebut. Sebenarnya dia banyak tahu. Ada 4 pendapat berkenaan dengan Salatus Salatin. Pendapat yang pertama ini kebanyakan sejarah daripada timur lah yang cakap Salatus Salatin ini sebenarnya disusun oleh Tun Sri Lanang. Tapi dalam pendapat ketiga pula bukan. Pendapat ketiga antara sejarawan yang tertentu pasal pendapat ketiga ni macam Chia Boon Keng. Ini salah seorang sejarawan dekat Malaysia ni. Chia Boon Keng mengatakan bukan Tun Sri Lanang yang menulis, tetapi Tun Sri Lanang adalah yang menyusun. Kes yang sama juga macam penulis lain kononnya didakwa orang kaya Sogor. Kononnya orang kaya Sogor ni dia bawa Salatus Salatin ke Goa ketika zaman Portugis. Tidak. Itu salah satu pendapat lain. Jadi pendapat yang keempat ni pula, ini antara yang popular lah. Salah satu sejarawan yang mengakuinya adalah Muhammad Yusuf lah. Susi Muhammad Yusuf ni cakap pada tahun 1511 orang kaya Sogor dia bawa naskah asal Salatus Salatin itu ke Johor. Bila sampai di Johor disambut oleh Tun Sri Lanang, dan Tun Sri Lanang pula lah yang akan susun semula benda tu. Hakikatnya ini pendapat popular sejarawan kisah Salatus Salatin ini ditulis oleh ramai orang. Zaman dulu mereka tidak utamakan siapa penulis buku. Yang penting adalah isi buku tersebut. Dan dalam Salatus Salatin ini kenapa diiktiraf sebagai karya yang besar, karya yang agung oleh UNESCO? Sebab di dalamnya bukan hanya bercerita tentang sejarah, bukan hanya bercerita tentang tokoh, bukan hanya tentang raja-raja, tetapi budaya Melayu itu sendiri penuh dalam Salatus Salatin. Dan aspek cara penulisan dia pun sangat lengkap menggambarkan budaya, situasi masyarakat pada hari itu, susun lapis kerajaan, susun lapis raja. Zaman dulu kerajaan dia adalah raja lah. Jadi dakwaannya mengatakan bahawa Salatus Salatin ini dipalsukan oleh Barat tidak benar. Sebab itu hanya masuk dalam pendapat kedua ketika John Lennon mula menterjemah Salatus Salatin pada tahun 1812. Padahal ditulis 1612. Baru dapat perhatian Barat 1812. Jadi gap tu sangat jarak. John Lennon dia berikan pandangan peribadi dia tentang Salatus Salatin. Apa yang dia nampak tentang Salatus Salatin. R.O. Winstead pun kes yang sama. R.O. Winstead ni antara sejarawan yang mengatakan bahawa Salatus Salatin ini tidak ada penulis, bukan Tun Sri Lanang yang menulisnya. Tun Sri Lanang hanya menyusun. Pendapat yang sama dengan Chia Boon Keng lah. Harapnya dengan video seperti ini, bila penjelasan bahawa complicatednya, rumitnya sebenarnya sejarawan mengkaji tentang Salatus Salatin itu, bangsa kita lebih terbuka matanya lah. Sebenarnya bukannya dipalsukan oleh Barat. Memang kisah Salatus Salatin itu ditulis sangat complicated. Di dalamnya dicampur aduk mitos, dicampur aduk juga kononnya pemujian secara berlebih-lebih kepada golongan raja. Dicampur juga di situ bagaimana kisah-kisah pembukaan, contoh macam pembukaan Singapura, bagaimana Sangsa Purba ataupun Sri Trinara membuka Singapura ketika itu. Satu lagi kisah macam dalam video sebelum ini, kisah Raja Suran turun ke laut. Kisah Raja Suran turun ke laut itu pun sebenarnya sebagai satu kiasan. Itu kehebatan sebenarnya penulis-penulis dalam Melayu Lama, Melayu Purba. Tidaklah diceritakan secara terus apa yang berlaku untuk menunjukkan martabat sesuatu raja itu kecuali melalui kiasan. Kes yang sama juga kalau menghina raja. Beza ya, kena faham konsep penzamanan dalam sejarah ni. Daulat dengan derhaka itu sangat kuat. Jadi kalau kita hendak menceritakan sesuatu keburukan tentang raja, kita tak boleh cerita secara terus. Itu sebenarnya menyebabkan Salatus Salatin ini satu karya yang agung. Sebagai persembunyian fakta dan juga kiasan di dalamnya. Kesimpulannya sepatutnya kita orang Malaysia ni, kita yang tinggal pewaris Salatus Salatin ini, mengangkat Salatus Salatin sebagai satu naskah rujukan sejarah yang hebat. Negara luar sudah mengakuinya, kenapa tidak kita?